Angana Still Lovers FC. Diorang kat sini plan untuk dia punya surprise birthday party. Nak tahu apa kejutan untuk Angana? Jom kita tengok. Celebration jadi a bit sad. My last celebration as a single lady dengan korang semua. Actually, baru je buat keputusan. Lepas kahwin, Azan akan totally stop daripada acting. And kita tak ada lagi fan club. Semua ni memang dah takkan wujud lagi. So, dah tak ada lagi Azan dalam industri ni. I'm really sorry. Masa diorang kenakan I, but this year, I nak kenakan diorang balik. So nak tengok apa jadi, jom. Azan, tak maaf. Nanya Azan lagi pun tadi. Sekarang jahatlah. Meletup tak birthday Azana?